Okey kalau macam yeah. tadi Faris ada berkongsi yang mula rasa simptom-simptom ni daripada kecil lagi Betul. dan pada waktu itu tidak cakna tak ada pendedahan. Mm -hmm. Tak boleh salahkan Faris juga. Yeah. Mungkin masyarakat kita pada waktu itu tidaklah se orang kata expose mm. tentang kesehatan uh, kesihatan mental seperti mana kita sekarang di tahun 2022 ni tetapi Faris mungkin Faris boleh kongsikan sebagai seorang kanak-kanak yang melalui situasi-situasi sebegini dengar suara nampak bayang-bayangan apabila diberitahu kepada orang di sekeliling kita mungkin ibu bapa dan keluarga apa sebenarnya antara peranan yang perlu dimainkan oleh golongan-golongan ini supaya penyakit ini tidak bertambah buruk dan dapat diatasi di peringkat awal. Okey kalau Senang, senang cerita orang yang terdekat dengan kita adalah uh, ibu bapa, hmm. adik-beradik dan kawan-kawanlah. Yeah. Misal kata kalau ada seseorang tu mengadu tentang dia punya simptom, mm -hmm. contohnya rasa macam depress, mm -hmm. rasa anxious, semua benda tu. First of all kita kena dah dah letih buat orang Malaysia. Orang yeah. Malaysia ni cepat melatah. Kalau orang Melayu opo cuit kan. <laughs> Tapi dalam dalam konteks uh, mental health ni, dia orang akan cakap, "Eh, mana boleh macam tu. Mm. Tak boleh stress, mm. kena sentiasa positif." Ya, ya. Positive, yeah, yeah. positive vibe only. Abang dia tak betul sebenarnya. Sebab sebagai seorang manusia kita dicipta bukan untuk merasai eh, kebahagiaan semata-mata. So, kita ada banyak lagi emosi yang kita boleh explore. Jadi bila ada seseorang yang mengadu tentang emosi emosi dia yang sangat intens, uh -huh. ya, kita cakap pasal intensity yeah. of the emotions tu, kita kena dengar kenapa kenapa dia rasa macam tu dan sebagainya. Dan itu saja peranan kita sebagai ya. seorang pendengar ya. dan bukan sebagai seorang profesional. Uh -huh. Sebab kalau kita profesional pun kita kena act, kita kena pakai topi uh, pendengar tu yep. juga yep. kan. Kalau sebagai ibu bapa walaupun dia seorang psychiatrist apa psikologis, dia tak boleh rawat anak dia. Uh -huh. Kan? Uh -huh. Tapi dia boleh jadi seorang pendengar. Yep. Kalau tak nanti anak dia akan akan rasa macam cakap dengan doktor pula kan. Uh -huh. Jadi itu je peranan kita kita mendengar, kita rasa empati dengan dia uh -huh. dan kita paraphrase balik apa yang dia cakap. Uh -huh. Bukannya kita act sebagai seorang profesional yang mencari solusi. Jadi mm -hmm. solusi yang sebenar ialah kita dengar dan kemudian kita halakan dia ke profesional. Itu right, yang right. sepatutnya yang kita uh, patut lakukan. Ya, yeah, yeah, hmm. okay. Dan uh, Faris real talk lah. kita nak tahu daripada seorang yang melaluinya bila Faris uh, berkongsi yang okay ini yang berlaku, saya boleh dengar suara saya, boleh rasa macam orang tengah bercakap di belakang saya dan sebagainya. Bagaimana reaksi orang di sekeliling Faris dan keduanya bila doktor cakap self compassion tu, macam mana Faris dapatkan self compassion for yourself? Pada awalnya pada awal diagnosis uh, pada awal uh, saya tahu benda ni uh -huh. uh, sebut uh, ada se sejenis penyakit kan. Uh, pada tu waktu tu tahun 2015 start cerita saya. Uh -huh. Waktu tu kita masih lagi tak cakna, kita tak ada lagi kuasa viral yang viral-viral tentang uh, mental health issues. Uh -huh. uh, apa tu tokoh-tokoh mental health se uh, seperti psikiatris, uh, yeah. Dr. Rizal Nizam ke ataupun Akib Basri ke, mereka masih lagi tak tak ada kuasa viral uh -huh. tu uh -huh. lagi. Uh -huh. Jadi waktu tu masyarakat sangat sempit pemikirannya. Okay. Bila kita bercakap tentang depression ke, anxiety ke ataupun saya dengar suara-suara hmm. ke, uh, kena terus cop gila atau membahaya kan. Mm -hmm. So ini berdasarkan pengalaman saya sendiri, apabila saya bagi bagi, bagi tahu kawan-kawan saya tentang penyakit saya, mm -hmm. mereka decide untuk alienate saya. Ah oh. uh, pinggirkan. Pinggirkan mm -hmm. saya. Uh, macam itulah kalau bahasa kasarnya lah. Ya ya. Ah dan bila saya bagi tahu parents saya pula ada yang cakap uh, kena uh, kena berzikir kena baca ya kursi banyak kena baca quran so waktu itu memang saya bertambah stres lagilah mm -hmm. uh, itu yang membuatkan saya rasa macam susah sangat dapat self -confession, compassion Confession. Tu, tepat, tak, saya rasa macam tak ada orang pun rasa kasih sayang kat diri saya so ada satu ketika tu uh, mana saya dekat stesen lrt yang ni uh, trigger warning lah ya. mm -hmm. uh, memang saya waktu tu dah tak ada rasa apa-apa tak ada rasa hala tuju tak ada tak ada hala tuju hidup rasa tekanan yang tak ramah sangat kan, rasa diri ni tak berguna saya bertindak untuk mengakhiri uh, riwayat hidup saya sendirilah okay. mm -hmm. jadi uh, okey gambar ini yes, lah, ya betul okay. yes. uh, ini waktu ni uh, saya dah tulis surat kepada mak ayah mm -hmm. saya dah tangkap selfie untuk uh, untuk hantar kepada mak ayah nak katakan this is my last day on earth yep, yep. sebab saya dah tak, tak rasa mm -hmm. dah rasa nak hidup tu kan tapi Walaupun kita rasa tak ada self compassion itu kita tahu siapa yang mengasihi kita waktu tu. Yep. Lebih daripada semua orang dekat, -dekat dunia ini iaitu Tuhanlah. Betul. Sebelum saya buat tu saya terdengar azan. Mm. Itu saja. Mm. Saya terdengar azan dan kemudian itu yang mengubah mengubah pemikiran saya untuk buat untuk uh, bertindak macam tulah. Okay. Saya terus pergi ke masjid dan saya memang berdoa, saya memang menangis minta kekuatan tapi kekuatan yang diberi itu tak adalah gedebuk macam tu terus jadi kuat kan betul ah uh, tu so, uh, sikit-sikitlah saya macam beranikan diri untuk tampil ke masyarakat uh -huh. untuk bercakap tentang mental health dan sebagainya dan kemudian dari situlah uh, saya belajar uh -huh. dari uh, internet daripada psychiatry daripada uh -huh. psychotherapy yang uh -huh. sebenarnya untuk survive this thing Datang daripada diri kita sendiri. Mm -hmm. Kita kena kasih diri kita sendiri mm -hmm. dan sebagainya kan. Mm -hmm. Dan kita kena tahu limitation kita macam mana. Kalau misalnya kita tak boleh nak buat macam ni. Mm. Jangan kata diri kita tak berguna ke lemah ke apa ke. Yeah. It's okay. Accept yeah. your boundaries. Accept mm -hmm. your limitations kan. Mm -hmm. Jadi itu yang saya selalu beritahu diri saya. Kalau saya tak boleh buat, tak apa. It's okay. Kita boleh belajar untuk buat. Uh, tahu limitation saya dan sebagainya. Bila rasa depressed, rasa anxious ke apa ke cool down dulu. Jangan push mm -hmm. diri sendiri. Mm -hmm. Sebab mm -hmm. kita tahu, kita ni manusia. Kita mm -hmm. bukannya robot. Kalau robot kalau kita push pun dia akan overheat. Sama Betul. juga macam manusia. Mm -hmm. Dari itulah saya belajar macam mana saya confession dan alhamdulillah sampai sekaranglah. Thank Faris. you. Saya Faris. rasa yes. ini adalah satu perkongsian yang saya tak tahu berapa ramai penonton mm -hmm. sekarang ini yang dapat relate dengan keadaan yang pernah Faris lalui yeah. dan mungkin berbeza uh, apa yang mereka lalui tetapi perasaan itu mungkin lebih kurang sama. Yeah. Jadi terima kasih kerana berkongsi cerita Faris bersama dengan kami semua mm -hmm. dan uh, sebab itulah Faris kita panggil sebagai seorang pejuang walaupun melalui detik-detik yang hampir uh, orang kata mengakhiri kehidupan sendiri tetapi terus bangun dan bangkit. Mm -hmm. Baik dan tadi Yana perasan Kak, Kak Haiza pun tersentuh juga apabila mendengar Sedi. cerita Faris. <laughs> yeah. Kenapa? Yeah. Mungkin Kak Haiza boleh kongsikan. sebab uh, bila saya dengar dia cakap macam tu kan rasa rasa ni macam sampai tahap nak bunuh diri apa semua kan rasanya benda tu tak patut terjadi kan sebab tu macam dia kata kena orang sekeliling kena ada selalu dengan kita um daripada kecil pun sebenarnya kan kalau kita tengok anak-anak sekarang ni dia punya mental pun kadang-kadang stres yang Terlalu sangat. Um, mungkin ada yang mak ayah suruh buat tu, buat ni nak penuhkan masa dia kan. Sebenarnya dia pun kadang-kadang jadi penat kan. Hmm. So Aizah fikir macam Faiz kata tadi kalau ada apa anak-anak uh, yang bercakap dengan mak, kita stres lah apa semua kan. Mak ayah tak boleh ignore benda ni sebab kita takut Betul. banyak lagi perkara-perkara macam ni akan berlaku. Betul. Bila dia orang dah besar nanti kalau dia tak jumpa. Orang yang tepat, uh, mm -hmm. tak dapat nak curahkan rasa daripada orang yang betul. Mm -hmm. mm. Dan, so, paling takutlah sebenarnya sebab kita ada anak mm -hmm. kan, mm -hmm. yang nak membesar yang akan jumpa dengan macam-macam benda. Ya betul-betul. Faris uh, sekali lagi, terima kasih Faris sebab saya baca juga perkongsian awak di Facebook itu. Dan hari ini bila mendengar awak mm -hmm. secara langsung macam ni, dia memberikan impak yang lebih besar. So terima kasih Faris dan Tahniah dan kepada awak sebab awak memberanikan diri awak untuk membantu orang lain juga sebab kita tak tahu siapa lagi yang mempunyai uh, kondisi seperti yeah. Faris yang mungkin tidak tahu sebenarnya mereka ada kondisi ini dan mm -mm. mungkin uh, di sini sedikit daripada Kak Haiza dahulu mm -mm. Kak Haiza yang pernah melalui tekanan hidup dan kemudiannya telah mengambil langkah yeah. untuk membantu diri Kak Haiza sedikit untuk mereka di luar sana yang sekarang ini berasa sangat tertekan Okey kalau nak dibandingkan cerita saya ni apalah sangat kan kalau nak dibezakan dengan Faris hmm. sebab dia orang yang sangat hebat. Yeah. Saya cuma cerita sebahagian saja daripada kehidupan um, orang melalui tekanannya ada macam-macam tau. Hmm. Mungkin macam saya kata tadi uh, keadaan yang terlalu penat sebab kita suka buat kerja ni tapi kita tak perasan sebenarnya kita penat bila yeah. orang cakap eh tak penat ke tak ada sebab kita suka Benar kita to. kata ya yeah, ah. badan kita kata tidak yes, oh. kan lepas tu uh, dalam keadaan sekarang bila orang macam Aizah sendiri bawa kereta kita ber bertembung dengan jam yang sampai nak 2 3 jam boleh sampai office jadi benda tu kadang-kadang boleh kacau kita punya mental juga kita nak kerja ni sekejap lagi tapi dalam perjalanan pun keadaan kita dah celaru. Jadi macam Aiza, Aiza bagi tahu tadi Aiza cepat untuk bertindak supaya Aiza tak melalui benda ni. Mm -hmm. Aiza tukarkan daripada naik bawa kereta sendiri nak jumpa nak kena hadap jam yang terlalu lama ni yang sepatutnya saya tak perlu jumpa. Mm -hmm. Saya bertukar menaiki uh, pengangkutan awam okay. mm -hmm. dan bila ada dalam tu saya rasa selesa dan saya tenang. Saya tak perlu lalu benda ni. Jadi untuk anda yang ada tekanan sikit atau banyak, benda tu sebenarnya uh, kita kena selalu uh, jadikan dia benda yang sangat penting dalam hmm. hidup ni untuk kita a uh, softkan dia. Jangan mm -hmm. ah, tak apa tak, cari tak apa cari solusi dia yeah, sebab mm -hmm. kalau tak apa tak apa tu akan terbeban. Betul. Mm -hmm. Saya suka sangat apa yang Kak yeah. Aizah katakan tentang kita perlu kenali apa masalah kita mm -hmm. lepas yeah. tu te, uh, uh, cuba untuk atasi ataupun adapt dengan situasi yeah. tersebut. Yeah. Sebab mm -hmm. apa? a uh, Faris uh, a dan juga oi kalau kita ada masalah tu kalau kita seorang dia tak apa mm -hmm. ni dia akan kacau semua Betul. semua orang okey lah. okay. baik okay. sebelum kita dapatkan konklusi daripada Dr Fatah Yas sedikit daripada Faris sendiri mungkin yeah. kepada mereka yang melalui masalah yang sama yang tak jumpa jalan keluar yang tak tahu dah bagaimana nak meneruskan kehidupan mungkin ada kata-kata motivasi dan semangat daripada Faris sendiri yang pernah melaluinya masih lagi memperjuangkannya kepada mereka silakan okey a uh, pada pendapat saya sendirilah kita kena kenal emosi kita. Kita mm -hmm. jangan anggap dia sebagai satu musuh. Yeah. Bila kita anggap sebagai satu musuh, kita akan tolak lah kita mm -hmm. punya emosi tu. Kita takkan rasa, kita takkan kenal apa benda-benda ni. Betul. Ni bila kita kenal emosi kita, kita tahu macam mana kita nak handle emosi kita ni. Kalau kita rasa sedih kan, kita tahu macam okey aku sedih sebab apa? Ha mungkin mm -hmm. sebab Uh, contohnya macam suami terlampau uh, jauh dari, dari aku ke kan, nak kena ada suami selalu ke dan kita kena communicate dengan suami macam mana kita nak handle kita punya emotion ni dan suami juga kena jadi pendengar yang baik yeah. kena sentiasa berkomunikasi dengan isteri kan dan yeah. uh, ada satu lagi kalau kita jadikan emotion kita sebagai musuh itu yang membuatkan kita rasa macam nak positive vibes only mm -hmm. uh, nak tak nak, oh aku sedih, tak boleh sedih ni, tak, mm -hmm. tak boleh sedih aku kena tolak kau yeah. dan, kita walaupun kita tolak emosi kita tu, dia tak pergi mana? Dia masih ada dalam diri, diri kita dan semakin itu, maka dia, dia membara. Hmm. Ha, dia macam contohnya macam kanser lah kan? Yeah. Apa akan apa akan kita buat? Tiba-tiba kalau doktor detect kita ada kanser tahap satu. Kita terus nakkan rawatan. Benuh. Begitu juga dengan emosi. Ya. Kalau kita dah terasa kesedihan, rasa risau yang teramat sangat itu, itu adalah kanser dalam otak kita sendiri. Yang mm -hmm. itu yang kita kena rawat. Ha, hmm. Mm -hmm. Perlu kena pasti ya. dan rawat. Mm. Betul. Okay, so Dia masa amat mencemuri kita dan mungkin doktor secara ringkasnya doktor sedikit nasihat kepada mereka yang sedang menonton sekarang ni doktor. Okey uh, seperti yang saya sebutkan tadi saya sangat uh, terharu eh terkesan jugalah dengan perkongsian daripada Muhammad Faris tadi terima kasih banyak eh saya pun belajar daripada you punya perjalanan hidup alhamdulillah saya belajar sesuatu hari ini cuba sebagai nak recap ya eh, segala apa yang kita bincang hari ini sebenarnya emosi-emosi yang kita ada ni biasa tapi kalau dia dah melampau you need to do something about it go yeah, get right. help dan uh, pesanan umum saya kepada semua ya setiap kali uh, you rasa tak selesa dengan diri you rasa tak sedap hati dan sebagainya berlembutlah dengan diri lakukan sesuatu yang baik untuk diri bersahabat baik dengan diri Make peace of yourself and your past Selalu ingat bahawa kita cuma boleh kawal diri kita, kita tak boleh kawal orang lain. Ya, jadi andai kata dengan harapan apa ataupun expectation yang kita miliki terhadap orang lain, ya, mungkin ramai ya, yang ada tekanan yang berkaitan dengan perhubungan kan. Uh -huh. Jadi kalau ada harapan atau expectation terhadap orang lain buatkan kita sakit, belajarlah untuk melepaskan. Surrender the expectation itu lebih membuatkan kita tenang. Uh -huh. Dan yang terakhir sekali, hiduplah di masa sekarang. Past is past. Ya, yeah, pas is pas. Masa depan juga sukar dijangka Kalau kita terlalu hidup di masa lampau, dia akan mengundang kekecewaan. Mm -hmm. Kalau kita ter, terlalu hidup di zaman di masa akan datang, ya yeah, dia akan mengundang keresahan. Jadi nikmati masa sekarang. Make peace of all what you have right now, mm -hmm. bad or good, weak or strong, because no one is perfect. Betul, okay, okay, doktor. Baik, wow. baik, baik. Terima kasih, doktor.